mahu jadi penentu pada PRU15, parti PAS enggan jadi penumpang politik di masa akan datang, kata Presidennya Abdul Hadi Awang. Katanya parti Islam itu tidak boleh dikurung dalam sebarang permufakatan yang tertutup dalam lingkungan. Beliau berkata demikian kepada perwakilan Muktamar Tahunan PAS ke-67 di Kuala Terengganu pagi tadi. Tambah ahli Parlimen Marang itu, keputusan dan hala tuju politik PAS menuju PRU15 nanti akan ditentukan oleh Majlis Syura Ulama dan jawatankuasa PAS Pusat. Muktamar Tahunan PAS kali ini yang berlangsung secara fizikal dan dalam talian dianggap yang terakhir sebelum PRU15. Hadi pada awal ucapannya turut berbangga PAS berjaya mengambil alih kerajaan Pakatan Harapan secara aman dan mentadbir Putrajaya. Beliau mendakwa PH sebelum ini menang PRU14 yang lalu dengan penuh pembohongan selain membawa idea-idea liberal.